menjadi tanda tanya kenapa dia mengembara jauh hingga ke pinggir kota ini. Kesungguhannya bertitik tolak daripada pencarian ilmu yang selama ini hanya diwarisi oleh keturunan imigran India yang berhijrah ke sini. Dia telah lama berhasrat mendapatkan rahsia ilmu nombor warisan nenek moyang masyarakat Hindu yang tidak tersebar di luar kelompok mereka. Ini kali kedua dia hadir untuk menemui seorang sarjana Hindu bernama Kanka. Inilah kaedah Gobar, penggunaan debu atau ais untuk mengira. Simbol ini ditulis di atas papan dan dipadamkan setelah setiap langkah pengiraan. Kanka mewarisi ilmu nombor yang jauh berbeza daripada kaedah yang digunakan oleh orang Arab dan Yunani. Bagi Khawarizmi, hasratnya mengatasi segala rintangan dan halangan. Dia nekat memberanikan diri hadir berseorangan menemui sarjana Hindu ini walaupun dia pernah gagal memujuk Kankah sebelum ini. Kali ini Kankah mengalah. Dia akhirnya bersimpati dan mengajar ilmu nombor Hindu kepada Khawarizmi. Papan yang ditutupi debu atau ais ini digunakan untuk melakar simbol-simbol tertentu. Setiap simbol mewakili nilai tertentu. Nombor 1 hingga 9 diperjelaskan penggunaannya kepada Khawarizmi. Asas yang diperolehi daripada Kankah mendorong Khawarizmi melakukan revolusi dalam bidang matematik. Angka 1 hingga 9 berasal daripada tamadun Hindu menerima perubahan drastik. Di sudut kiri, angka diasaskan oleh Khawarizmi berkembang dalam zaman kerajaan Abbasiyah di timur. Di sudut kanan adalah huruf yang berkembang dalam empayar Islam di barat. Evolusi yang berlaku dalam zaman kerajaan Umayyah di Andalusia mencorakkan asas huruf yang kini digunakan di kebanyakan negara di dunia. Sebenarnya, huruf ini sehingga kini dikenali sebagai angka Arab dan bukannya angka Latin. Proses evolusi perubahan bentuk angka-angka ini berlangsung dari abad ke-8 hingga ke abad ke-17. Sebenarnya, fungsi huruf dalam tradisi Hindu terbatas kepada 9 angka sahaja. Walaupun telah ada angka kosong dalam sistem nombor Hindu, namun ia hanya memberi nilai tiada. Kerana itu, pencapaian paling ulung Khawarizmi ialah memberi nilai kepada angka kosong. Di zaman Rom, masyarakatnya menghitung menggunakan kop abjad. Bayangkan kesukaran apabila menghitung jumlah yang besar menggunakan kaedah ini. Penyelesaian Khawarizmi
menambah penggunaan angka kosong sebagai pengganda menjangkau perpuluhan, ratusan, jutaan sehingga peringkat infinity. Sehingga ke hari ini, istilah yang bermakna kosong yang digunakan oleh bangsa-bangsa di Eropah sebenarnya berakar daripada istilah yang diperkenal oleh Khwarizmi sebagai sifat. Dengan terciptanya sistem angka 10, Khwarizmi mengorak langkah menulis sebuah buku agung yang sehingga kini mengambil sempena namanya. Satu-satunya naskah asal kini tersimpan di Bodleian, Oxford, England. Siapa sangka asal perkataan algebra diambil daripada satu perkataan kecil yang ditulis secara menegak di sudut kiri, yaitu Al-Jabra. Al-Jabra ini asal-usulnya daripada buku yang ditulis oleh Al-Khwarizmi yang bermaksud penyelesaian sistem persamaan, dan ini ada kaitannya dengan masalah umat Islam yang dikaitkan dengan faraid umpamanya ataupun pembahagian pusaka, zakat, mengira arah kiblat, dan inilah masalah umat Islam yang dihadapi ketika itu yang memerlukan penyelesaian yang bersistem. Manakala algoritma berasal daripada nama Khwarizmi yang tercatat di bahagian atas ini, dalam kitab inilah segala panduan matematik yang digunakan hingga ke zaman moden diperjelaskan. Istilah ini telah digunakan sebagai istilah barat untuk merujuk kepada susu cara penyelesaian matematik, tetapi hakikatnya adalah nama asal tokoh yang kita maksudkan itu, dengan erti kata bahawa Al-Khwarizmi bermaksud tata kaedah ataupun kaedah penyelesaian masalah berdasarkan kepada kaedah Al-Khwarizmi, itu algoritma. Maka bermulalah proses-proses pengiraan berasaskan kedudukan rumah yang terbahagi kepada unit, puluh, ratus, ribu dan seterusnya. Dunia Barat masih mengekalkan kiraan mengikut bacaan Arab, yaitu dari kanan ke kiri, walaupun kaedah penulisan di Barat berasaskan bacaan dari kiri ke kanan. Dengan kaedah ini, Khwarizmi memperkembangkan kaedah campur, bahagi dan tolak secara lebih mudah. Malah, hari ini tiada perubahan dalam kaedah mengira ini. Manakala kaedah yang diterima pakai dalam mendarab nombor hari ini asalnya menggunakan petak sebegini. Katakan 123 darab 548. 1 darab 808, 1 darab 404, 1 darab 505, 2 darab 816, 2 darab 408, 2 darab 510, 3 darab 824, 3 darab 412, 3 darab 515. Tindakan akhir dicampur kesemuanya di bawah. Seterusnya, Khwarizmi mengasaskan pembaharuan dalam bidang geometri ke tahap yang ada pada hari ini. Pembaharuan daripada kaedah Yunani seperti ini. Sudut dalam bulatan ini diukur lengkuknya dengan sudut yang sepadan dalam bulatan tersebut, dan ilmu ini mempunyai sifat-sifat dalam bulatan yang ditulis dalam bentuk teorem dan sebagainya. Tetapi yang berlaku dalam tamadun Islam, mereka mengubah suai. Mereka menukar ilmu yang asal ini ke dalam bentuk trigonometri. Trigo dalam bahasa Latin maksudnya tiga, ilmu tentang raja segitiga. Kalau kita imbas kepada sejarah perkembangannya, maka ilmu ini boleh kita katakan diasaskan
dalam bentuk modernnya oleh ahli-ahli matematik Muslim. Sebab sebelum trigonometri ini dikembangkan di Barat, nama asalnya adalah ilmu al-muthallathat. Al-muthallathat ialah ada perkataan yang membawa konotasi kajian dalam Raja Segitiga. Dan ilmu ini ada hubungan dengan astronomi ataupun ilmu falak itu sendiri. Kerana apabila kita mengukur kedudukan bintang dan sebagainya, yang terlibat di situ ialah satu objek yang berada di angkasa, pemerhati, yang kalau diukur, dia akan melibatkan Raja Segitiga. Dan daripada kaedah inilah dikembangkan ilmu trigonometri ini dalam konteks ilmu astronomi. Sarjana Islam memberi nilai baru kepada ukuran jejari, iaitu 1, menggantikan kaedah Yunani bernilai 60. Ia kekal digunakan hingga ke hari ini. Asas inilah yang menganjur kepada penciptaan istilah dan penggunaan fungsi trigonometri yang dunia kenali hari ini sebagai sine, cosine, tangent. Sebenarnya, istilah asal sine dalam Latin ialah sinus, daripada istilah Arab jib, cosinus atau cosine daripada jib tamam, dan tangent daripada zil. Zil bermaksud bayang dan tangent juga bermakna bayang. Dengan kaedah ini juga, pengiraan kedudukan objek di langit dari tempat yang berbeza dapat memberi jawapan kepada jarak tempat dan arah kiblat. Jika kaedah ini dapat menyukat jarak objek di langit, bermakna ia dapat membantu mengukur jarak dan ketinggian bangunan. Berpandukan rajah geometri dan menerusi nisbah yang diketahui, maka nilai sebenar dapat diperolehi dengan menggunakan prinsip trigonometri. Dalam usaha memudahkan pengiraan, Khwarizmi turut mengasaskan fungsi punca ganda dua yang kemudian diwarisi oleh tokoh seperti Al-Uqlidisi. Simbol punca ganda dua asalnya menggunakan huruf jim yang dilakarkan memanjang sebegini. Simbol itu kini telah berubah. Sebenarnya, konsep punca ganda dua diasaskan oleh Khwarizmi untuk mencari penyelesaian kepada beberapa masalah kiraan. Contoh mudah, petak segi empat sama diketahui keluasannya, bagaimana mencari panjang dan lebarnya. Khwarizmi menjelaskan, jika panjang dan lebar bernilai X, bermana X kuasa 2 sama dengan 5. Untuk mencari nilai X, kuasa 2 dipindahkan ke rumah kanan, lalu berubah menjadi punca kuasa 2. Bermakna, X sama juga dengan punca kuasa 2, 5. Dengan menggunakan rumus yang diutarakan oleh Khwarizmi ini, jawapan diperolehi. Kaedah yang digunapakai sehingga kini, sebenarnya, diasaskan oleh Khwarizmi. Manakala masalah pembagian harta dalam Islam mendorong Khwarizmi melakukan penyelesaian kuadratik. Kaedah penyelesaian kuadratik ini antara yang digunapakai untuk pembagian tanah pesaka. Petak tanah di bahagian atas diketahui keluasannya iaitu 14, manakala panjang bahagian bawah adalah 5. Bagaimana mengetahui jarak X? Untuk itu, 5 dibahagi kepada 2 bahagian. Kemudian, bina petak 4 segi sama. Dengan itu, kita mendapat keluasan petak ini, iaitu 5/2 kuasa 2. Kemudian, gandingkan keluasan 14 dengan petak tadi. Campurkan keluasan keduanya
untuk mendapatkan keluasan petak baru ini. 14 campur 5 per 2 kuasa 2 memberi jawapan 9 per 2 kuasa 2. Hasilnya, kita mendapat panjang petak baru ini, 9 per 2. 9 per 2 tolak 5 per 2 memberi jawapan kepada baki panjang di atas iaitu 2. 5 campur 2 memberi jawapan kepada lebar X iaitu 7. Inchan Kala di Kiva, Uzbekistan antara mercu tanda peradaban Islam yang diasaskan dalam zaman pertengahan. Inilah daerah kelahiran tokoh agung Khawarizmi pada tahun 720 yang lahir sewaktu kuasa pemerintahan Abbasiyah di Baghdad sedang berusaha membebaskan daerah ini daripada pengaruh Cina. Pada pertengahan abad ke-8, Kerajaan Abbasiyah telah menguasai sepenuhnya keseluruhan Asia Tengah dan dalam usia remaja, dia telah dilantik menjadi ketua cawangan Baitul Hikmah di sini sebelum berhijrah ke Baghdad atas jemputan Khalifah Al-Ma'mun untuk menerajui pusat utama Baitul Hikmah di sana. Baitul Hikmah di Baghdad adalah institusi R&D pertama di dunia yang berjaya menghimpun pakar-pakar dalam pelbagai bidang ilmu daripada pelbagai lapisan masyarakat, keturunan, agama dan bangsa berganding mencipta kegemilangan demi kemaslahatan manusia. Dalam abad-abad berikutnya, kitab Khawarizmi mendapat komentar baru daripada sebilangan tokoh sarjana Islam seluruh pelosok dunia. Antaranya Nasiruddin At-Tusi yang memperbaharui bidang trigonometri. Kitabnya membincangkan sifat dalam bulatan dan kaedah pengiraan trigonometri yang masih menjadi sandaran hingga ke hari ini. Manakala kitab yang dihasilkan oleh Al-Uqlidisi antara bukti bahawa kaedah pecahan perpuluhan diasaskan dalam zaman Islam. Hanya dahulu, angka perpuluhan tidak ditandai dengan titik tetapi garisan yang diletakkan di atas huruf. Manakala Omar Khayyam, sarjana terawal, membicarakan keratan kun bagi menyelesaikan persamaan kubik dalam algebra. Dia menjelaskan secara lanjut dalam kitab ini tentang persamaan kubik. Hanya beza dahulu dan kini ialah tanda penjuru sudut menggunakan alfabet Arab seperti Lam, Ba dan Ta kini diganti dengan A, B, C dan D. Hasil yang dipelopori di dunia Islam akhirnya berkembang ke barat. Secara khususnya yang memindahkan ilmu ini ke barat ialah Fibonacci. Walaupun dalam penulisan Fibonacci mengakui bahawa ilmu yang dipindahkan ke barat itu diambil daripada buku-buku tertentu, khususnya buku yang ditulis oleh Al-Khwarizmi, tetapi datang satu masa yang kemudian penulis-penulis sejarah tidak menyatakan sumber, maka mereka melupakan dari manakah ilmu asal Fibonacci menulisnya, lalu mereka menganggap Fibonacci lah yang mengasas. Dan hal ini tidak berlaku dalam satu bidang tertentu, tetapi hampir keseluruhan bidang matematik itu, ahli matematik pertama yang mengkaji daripada tamadun sebelumnya, mereka diisytiharkan sebagai pengasas kepada bidang tersebut. Sebagai contoh, Gauss umpamanya yang dikaitkan dengan kajian tentang kongruen modulo oleh kerana dia orang pertama di Eropah yang mengkaji perkara itu, lalu diisytiharkan sebagai pengasas kepada modulo. Sedangkan Al-Khwarizmi telah menggunakan konsep yang sama untuk tujuan pengiraan. Dan saya ambil contoh yang lain dalam algebra yang dikenali sebagai segitiga Pascal.
Pascal ialah ahli matematik Perancis yang kaji tentang pengembangan binomial. Perkali bagi polinomial ini disusun dalam bentuk segitiga sehingga dia membentuk satu sifat yang begitu cantik dalam matematik dan mempunyai beberapa teorem yang dikaitkan dengan bidang ini. Sebenarnya, penulis-penulis Islam ataupun ahli matematik Muslim telah mengkajinya jauh lebih awal, sejak kurun yang ke-11. Bahkan, mengikut pengarang buku ini, dia hanya menyalir daripada buku yang lebih awal. Tentulah kajian yang dilakukan terhadap sistem nombor ini jauh lebih awal daripada apa yang direkodkan dan kemungkinan telah dinyatakan oleh Al-Khwarizmi. Sebab ini melibatkan dengan pengembangan binomial yang disebut oleh Al-Khwarizmi sebagai Zatahaddain. Kini, di Malaysia, perkembangan bidang matematik seiring arus perdana dunia. Profesor Datuk Dr. Kamal Arifin, pengarah Institut Penyelidikan Matematik Universiti Putra Malaysia, berjaya menghasilkan alat sokongan mengajar dalam bidang matematik yang tidak disangka mendapat pengiktirafan di peringkat antarabangsa. Dia berjaya menghasilkan satu-satunya perisian komputer sepenuhnya menggunakan bantuan animasi untuk pembelajaran kalkulus. Sandaran kepada usahanya ialah teladan yang dipelajari daripada sarjana Islam silam yang meletakkan tuntutan agama dan kebajikan manusia untuk merangka pembaharuan. Kerana itu, di sini telah bermula usaha membongkar rahsia keilmuan sarjana Islam silam yang hampir tenggelam dalam lipatan sejarah barat untuk diletakkan ke landasannya semula sebagai teladan panduan masa depan. Memadamkan sejarah mereka seumpama mendustakan satu kebaktian.